So hari ni kita orang punya day second two. Day tu kat Krabi. Kita orang akan buat white water rafting macam whole day punya activities. Dalam package tu ada banyak lagi. Dia ada water rafting 5 km, KVC waterfall, flying falls, lunch. Harga untuk package ni RM1,800 normal price, tapi kita orang tolak yang elephant punya tracking, so dia jadi RM1,100. Kalau convert duit kita dalam RM120 macam tu. Tapi kita orang dari sini beli makanan bagi kita sendiri. Ice americano, bubble milk caramel, ala-ala simpang, ala-ala bubble milk dekat kita. Oh, monyet ni atas tu mak takut. And harga dia murah weh, harga dia RM67 plus macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kau jangan hina makanan. Dia tak pakai molasses lah, dia pakai sugar betul yang di caramelkan. So, next stop after monkey cave is like fuck. But this is like baby flying fox actually. Kau lepas sini pergi sana je. Mana apa? Berjaya buat water rafting is the very... Tak, bukan one piece. Aku punya ini hilang. Dia je. Ini aku hilang. 0.99 piece. Tadi aku punya tudung sampai sini. Ini aku dah tak tahu memang. Best gila water rafting, I really recommend korang try. I think around 30 to 40 boats tadi. So ramai-ramai turun. For a first time, I rasa benda tu macam best. Mampus, kau macam gadung dengan kapas pula. Kapas pula curai, kau pucur curah. Lepas tu in the middle of the sungai tu, macam ada pit stop, kau parking kejap. Dia dapat turun daripada boat. Lepas naik balik, sambung gaduh balik. Wonderful. Mak aprus. Right now kita nak mentega darah. Sebab dah lapak, dah pagi. Yeah. And then kita ada macam-macam makanan kat sini. Ni chicken sweet and sour. Ayam goreng Krabi. Ada onion ring. And ni I think sweet potato. Thai omelette. Chicken soup. Sayur macam biasa. Fruits. Kita ada pineapple and watermelon. Coconut. Sebab coconut dia sedap gila. Sedap. Sejuk nak mampus. Sedap gila kelapa dia weh. And dia punya isi pun lembut. Weh, diorang yang pergi 7 km lagi tu tak tahu gimana. Dah sampai sungai Kelang kot. Mana Ina mak balik? Aku ingin to waterfall. Bermandi-mandi bersama ikan. Aku kena tolak je. Macam aku kena tekan. Aku tak tahu lah macam dia jinak lah.
dah settle dah kita punya first day, bro. Pergi tengok monkey cave, sampai water rafting, sampai makan and everything. Alhamdulillah dah settle. So kita nak sambung balik malam ni, kita makan ke nak apa ke. Okay, bye. Kita macam pada penat pergi water rafting tadi kan. Makan. Penat makan sebenarnya. This spa is one of the best spa dekat Krabi. So disebabkan it is the best spa, so kita nak cari macam mana nak book. Yes. So the easiest way is through to you. So kita orang nak ajak korang macam mana nak book Let's Relax dekat Klook. So first type je klook.com and then dia akan keluar homepage macam ni, and then pilih je dekat mana korang nak pergi. So tekan Krabi. Okay, and then bawah sikit ada aktiviti. So kita pilih lah aktiviti apa kita nak buat. Ini nak pergi island day tour ke, nak pergi PP ke. So search Let's Relax Krabi. Okay, nampak tu ada spa package. Just tekan, and then kita tekan book now, and pilihlah package apa yang kita nak. So hari ni I dengan saya, kita orang nak buat body and soul. Okay, and then kita tekan next. Lepas tu pilihlah date mana korang nak. So kita orang ambil hari ni, 23 hari bulan, and then tambah berapa orang, 1, 2. Okay, and then tekan book now. Macam tu je. And then kita boleh bayar macam biasa, online transfer, boleh pakai card. Senang gila pakai card. And Klook punya harga cheaper daripada harga yang korang walk in. So korang kena beli daripada sini. Let's go! So nanti bila kita dah siap booking, kita akan dapat voucher macam ni. Okay, kita view voucher. Ada kita punya sini, so kita boleh bagi dekat dia. Aku expect dia macam more kat kepala aku lah. Tapi dia macam pegang kepala aku dalam macam 1, 2, 3 kejap je lah. All in all, aku rasa it's a nice spa lah. Tapi untuk repeat balik, aku rasa maybe not lah. Let's go, bangkak. Alright guys, today kita akan ke Bond Island. Tengok mak Intan pakai dalam jaket. Mak aku paksa aku pakai. Dia kata orang lain tak pakai tak apa, janji Intan pakai. Tak tahu aku belajar berenang dalam TUDM. TUDM? TLDM. TUDM berenang kat udara. Mak jadi driver dia.
lah, semua orang lewat tak basah pun. Terus shopping mall sana. Okay, now kita berada di another waterfall dekat Google Map tak membantu. Tengok, tak bantu. Okay, pelangi petang. Yang alright, kita dah habis dah aktiviti yang siang tadi. Start dengan James Bond Island. James Bond Island Pangang Tasik tu kan. Yang kita buat kanu. Lepas tu kita pun pergi makan. And then kita pergi waterfall. Lepas tu habis lah that. But anyway, thank you to Club lah. Yes. Memudahkan kita orang punya vacation ni. Yes, kita orang macam bangun pagi, tahu-tahu dah sampai dah driver. Right now, kita nak pergi massage for the last time. And very, it's super cheap here. Sebab aku rasa aku nak relax kat badan aku. Badan aku memang ada macam asyik hunch je. So aku macam nak pagi. Tak tense sangat lah. Kita ambil Thai oil massage. RM400. Semalam kita orang buat oil massage. Lepas tu tadi kita orang tanya lah, oh oil massage tu very soft. Very soft. So sebab tu dah semalam kita tak enjoy sangat massage tu. So kita orang tukar hari ni, I buat Thai oil massage. Harga dia RM500 dalam RM60 macam tu. Sama juga 60 minit. Lela massage. Dia nak scam aku. Itu dia buat Indonesian Bride. Dia dah buat makeup 7-11 belum tu aku pun tak. Aku rasa lepas balik kerabi dia kena putus sekolah ni. Dia putus sekolah aku pun block kau. Makeup 7-11 kat sini ada banyak gila makeup yang korang kena try. Ha, aku impress lah. Dia banyak gila barang makeup yang barang. Sikit-sikit macam nak pakai sekali dua kali habis macam tu. Aku rasa memang sesuai lah intan kat sini. Kita boleh try. Kita tahu okey ke tak okey ke, tapi kita try lah. Foundation. Dia tengok orang tu beli, lepas tu dia beli. Tadi aku masuk dalam video aku macam mana. Biasa je weh. Tapi bau dia sedap sangat. Dia macam ban coklat gardenia tu. Tapi dia dah toast. Dia dah roti bakar. Yang ni better daripada coklat-coklat ni dah tau. Sedap. Dia macam roti pelantar yang tak gula. Oh my god, aku ingat dah mana-mana. Kita ingin cuci. Alhamdulillah, everything went well here in Krabi. So we are now leaving for airport. Jom. Sekarang kita berada di airport Krabi. Kita nak balik ke Kuala Lumpur setelah 4 hari 3 malam di Krabi. Everything went so well. Intan being so good, very cooperative, a very good travel buddy. Thank you so much to Intan. Saya sangat you guys in the next video. Thank you so much for being supporting us all this while. Love you guys from Krabi. Sampai dekat KLIA2, alhamdulillah everything went. Alhamdulillah, walaupun ada macam turbulence sikit. Turbulence banyak. Member sempat lah buat bumping. Ya, member buat bumping je. Buat makeup tutorial sambil turbulence. Yes. Member special je. Alhamdulillah, kita punya trip kali ni. Okay guys, thank you for watching.